Tan Sri nak tanya sikit berhubung pegawai dan anggota narkotik IPKKM yang kes dia ambil duit pelabur 7.9 juta tu. Yeah. So ada apa-apa? Kita dah lengkapkan kertas siasatan. Kertas siasatan pun dah dikemukakan kepada pihak DPP. Kita tunggu arahan lanjut daripada pihak DPP lah terhadap semua mereka yang terlibat. Dan tindakan jabatan juga telah diambil kepada pegawai-pegawai yang terlibat. Yang dah pasti itu kita dah ambil tindakan jabatan pada ketika ini. Sudah di kantor? Yes. Mungkin lama dah kita ambil tindakan. Berapa orang? Kalau saya tak silap, tujuh.